بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Bersama lagi kita dalam rancangan Labbaikallah 2025 bersama dengan saya Pak Su Samsul Gaurau menyahut seruanmu dan hari ini kita bersiaran untuk minggu yang kedua dan uh, bila tiba musim haji maka program yang dinanti-nantikan di TV Ahli Jerah inilah rancangannya iaitu rancangan labaikallah menandakan musim haji telah pun tiba dan kita sedang mengira-ngira hari untuk tibanya operasi masya'ir ataupun hari Arafah Hari Tarwiyah, Hari Nahar, Hari Tashrik Dan kita akan sama-sama doakan uh, Semoga seluruh jemaah kita yang berada di Tanah Suci Ataupun jemaah yang sedang Ataupun akan berangkat tak beberapa hari lagi Semoga dipermudahkan Allah SWT Dan semoga mereka pulang dengan membawa haji yang mabrur Amin Ya Rabbal Alamin dan seperti mana biasa setiap kali kita bersiaran kita akan bersama dengan tetamu jemputan. Tapi mesti anda tertanya-tanya, apakah tajuknya Aa, pada malam ini untuk program melabuhkan Allah ini? Kisahnya, tajuknya ialah kisah taubat seorang jemaah Haji. Aa, kan? Apa itu taubat? Taubat ni ialah kita berdosa dengan Allah SWT. Maka kita memohon kemaafan, keampunan dari Allah SWT dengan sebenar-benar kemaafan ataupun permohonan maaf. Ataupun lebih jelas lagi dipanggil dengan taubat nasuha. Adakah taubat itu cuma dilaksanakan di Kota Suci Mekah saja? Ataupun taubat itu boleh buat di mana-mana? Maka kita akan bersama dengan tetamu jemputan kita di Labaik Allah pada malam ini. Kita bersama dengan seorang ustazah yang cantik, yang lawa, selebriti pula boleh menyanyi siap dengan gendang, boleh melukis lagi masya-Allah tabarakallah. Inilah dia Ustazah Asni Mansur. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam Pak Su. Masya-Allah. cantik baju. Ai ya Allah, ini baju daripada <laughs> College Community Raub. Masya-Allah. Kita sokong. Baju dari mana? Baju ni saya dapat hadiah. Alhamdulillah. Ni tajuk baju ni omak kau hijau. <laughs> yang ini, omak kau merah. Merah hati. Baik, Ustazah. Ya. Kita nak cerita tentang jemaah kita di sana. Ustazah, Asha dah berapa kali pergi haji? Alhamdulillah, dah dua kali. dua kali. Sebagai petugas ataupun sebagai jemaah? Pergi yang pertama sebagai jemaah. Pergi yang kedua sebagai petugas. Baik, Alhamdulillah. Maknanya ada pengalaman sebagai petugas. Ini ya. sekarang kita tengok dari pengamatan Ustazah. Apakah yang mencetuskan keinsafan jemaah apabila dia ada kat sana tu? Yang mencetuskan keinsafan subhanallah bila kita dapat tahu bahawa kasih sayang Allah ni sangat luas, sangat besar sampai kita yang banyak dosa ni pun sampai untuk jadi tetamu dia. Itulah keinsafan titik tolak menung kita bertafakur, bertadabbur. Ya Allah. Aku banyak dosa tapi sampai juga aku baiknya engkau Tuhan. Heeh mm heeh -mm, mm -mm. Baiknya engkau Tuhan Nafsu aku banyak tapi kau panggil juga aku. Iya yeah, iya yeah, yeah, mm -mm. yeah. kawan lagi ni lagi tapi engkau panggil aku Tuhan mm -mm. ya Allah. Itu Kat... keinsafan tu. Iya yeah, iya yeah, yeah. Keinsafan dan kefahaman betapa kasih sayang Allah itu luas dan besar. Mm. Macam kami uh, dalam beberapa episod minggu lepas mm -mm. kita bersama dengan seorang petugas dekat sana Masya-Allah. Dia bertugas dan kemudian dia pergi dengan kakak dia. Maknanya dia dijemput oleh Allah Subhanahu taala sebagai petugas dan sebagai menyantuni kakak dia. Mm -mm. Tapi air mata dia mengulur, keluar deras. Adakah itu juga sebagai salah satu keinsafan dia? Uh, Allah telah menjinakkan hati dia. Okay. Allah telah melembutkan hati dia sampai air mata tu jatuh berderai-derai tanpa paksaan. Air mata ni kita tak boleh paksa nangilah, nangilah tak boleh. Mm -mm. Dia akan sendiri dengan uh, kelembutan hati dan kejinakan hati yang Allah bagi. Mm, mm, mm. Macam yang tadi tu, mm. dia kata aku ni sebab kakak aku aku datang. Ha, okay. Tapi dia lupa sebenarnya kita datang ni yang lain tu asbab tapi sebenarnya Allah memang panggil kau untuk jadi tetamu dia. Ya, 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 ya. Banyak mana pun dosa kita, setinggi mana setinggi langit dosa kita. Ya. Kalau Allah nak jemput kita, maka itulah sebabnya uh, antara uh, kita panggil jemaah haji, tapi kalau kita sampai di kota-kota suci Mekah, diorang akan panggil kita do you for Rahman. Duyuf Rahman ni maksud dia tetamu Allah Subhanahu Wa Taala. Tetamu Allah. Ya. Mungkin ustazah mungkin nak tambah lagi. Ada orang dia macam macam ustazah kata tadi. Dia tak boleh nak paksa pun tak nak keluar. Adakah hmm. orang yang nak tobat ni Allah tak terima kerana hati dia keras atau macam mana? Uh, dia subjektif lah benda ni Kadang-kadang dia insaf Tapi dia memang air mata dia tak keluar Tapi dia dia tahu dia lembut hati dia Cuma air mata tu tak keluar -hmm. -hmm dan uh, keinsafan ni kita tak boleh nak tentukan dengan KPI daripada air mata. Baik. Dia duduk, ya Allah, aku minta ampun ya Allah. Air mata dia tak keluar oh. tapi dia minta ampun sungguh-sungguh. Yeah. Itu pun keinsafan. Hmm, tapi Dan nah. lebih manis lagi hmm. kalau keinsafan tu ada diiringi dengan air mata. Yeah, Sebab yeah, itu yeah. jatuhnya air mata Sado seorang lelaki. Yeah, yeah, Kau iya. Yeah. kotul datang ke yeah. Kaabah, berkeliling Kaabah kan nampak punya sado tapi Merengek bagaikan seorang bayi ya, di sisi ya, Kaabah. Masya Allah. Betul. Kalau tak salah saya, Ustazah, mm -mm. Allah SWT akan memadamkan api neraka kalau air mata kita keluar, kita menyesal dan kita menangis. Adakah benar kata-kata itu? Ya, benar sesungguhnya air mata keinsafan itu boleh memadamkan api neraka untuk kita. Hmm. Sebab apa? Syurga ni, tuan-tuan, puan-puan, adik-adik, kakak-kakak adalah untuk orang yang berdosa. Ayat tak habis, hmm. tapi bertaubat. Yeah. Syurga itu tempat orang yang berdosa tapi bertaubat. Tapi bertaubat kepada Allah Subhanahu. Kadang orang kata dosa aku banyak sangat, tak tahulah Allah ampunkan tak, aku tak tahulah. Hmm. Hey, dosa kau banyak, memang syurga tempat orang dosa. Ya. ya. Tapi dalam kurungan tapi bertaubat. Ya, masya-Allah tabarakallah kita nak sambung lagi selepas ini taubat seorang jemaah haji terus bersama dengan kami di Labbaikallah kita berehat seketika. Jumpa selepas ini. Tanah suci ni macam cermin jiwa kita. Bila kita duduk depan Kaabah, air mata kita keluar sendiri. Di situ datangnya keinsafan. Di situlah taubat bermula. Ya. Dan bagi ramai orang, jemaah haji ataupun haji ini ialah reset button. Ataupun reboot kalau komputer ni untuk kita kembalikan kepada kosong. Jadi kita kembali selepas kita berhak seketika. Kita masih lagi bersama dengan Ustaz Zahsni Mansur dan sebagai seorang petugas. Ya. Dah pernah pergi haji dua kali, sekali sebagai jemaah, jemaah. kedua sebagai petugas. Mesti ada pengalaman yang boleh uh, Ustaz kongsi uh, tentang jemaah kita yang Ustaz nampak ni ni something wrong somewhere. Ya, ah uh, pasu. Ya. Saya rasa kita kena share benda ni sebab ni yang nampak depan mata saya. Baik. Terutamanya orang perempuan, jemaah perempuan ada satu kisah yang mana dia jadi tak tentu arah, dia jadi macam nak jadi histeria. Dia jadi depres. Sebab apa? Sebab masalah haid. Ha, laki-laki tak ada. <laughs> bila dia masalah haid ni prolong, contohnya bila nak siap ni orang dah tawar berkali-kali dan ni bila nak buat ni ha, contoh. Ya, ya. So dia depres. Sampai satu tahap dia kata bahawa ini adalah kafarah untuk dosa aku. Hmm. Dia jadi apa? Dia jadi depresi, dia jadi murung, dia jadi menangis Dia jadi salahkan diri dia, dia jadi tak boleh terima semua ni. Hmm, hmm, hmm. Jadi uh, saya duduk dekat dia, saya cakap dengan dia Saya kata, kakak nak tanya Solat perintah Allah tak? Perintah Allah? Hmm. Okey, bila kita uh, solat, masa bila tak boleh solat? Hmm. Masa datang haid So, tak boleh solat tu perintah Allah ke tidak? Hmm. Ya. Yeah. Jadi akak sekarang ni akak tak boleh semayang, akak tak boleh tawaf sebab perintah Allah ke tidak? Ya, yeah. ini taat. Hmm. Ini taat kak, yeah, yeah. mentaati perintah Allah bukan saja pada perintah tapi apa yang dilarang. Ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Maka bersabarlah dengan dengan takdir Tuhan. Ya. Yeah. Sabar, sabar. Yeah ataupun hmm. senanglah kalau kata saya bagi tahu bagi tahu pada isteri saya ataupun pada anak saya yang perempuanlah hmm. bukan yang lelaki-lelaki hmm. uh, datang hit ni ialah ABC Mm -mm. Ha, maksud ABC ialah Allah bagi cuti yeah. Maka kalau dia sedang melaksanakan ibadah haji Maka dia di ABC Maka Allah tetap bagi dia cuti yeah. ha, Tapi kalau katanya jemaah sampai menyalahkan Tuhan Ini macam mana? Ada, sebab? Sebab dia menyalahkan Tuhan Sebab dia kata Allah bagi hukuman pada dia hmm. Dengan dosa-dosa dia yang lama Saya hmm. kata, akak kena solat taubat bukan kerana dosa-dosa yang lama kak. Mm -mm. Akak kena solat taubat sekarang kerana buruk sangkanya akak pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mm, Allah hmm, dijumpa Zaza. Allah ni nak menghukum ke kerjanya? Yang suka menghukum orang, suka judge orang ni manusia. Yeah. Yang acah-acah baik nak jadi baik. Ya. Yeah. Kan? Ya yeah, betul. Tapi Allah tak hukum orang macam ni. Dalam Quran tu ada ayat sayang, ada ayat hukuman tapi lebih banyak ayat bagi tahu Allah Maha Pengampun, lagi penyayang. Mm -mm. Jadi sebab itu Semayang taubat bukan kerana dosa kita yang lama. Hmm. Tapi dosa kita yang kita buruk sangka pada Allah. Allah ni marah kat kita, bagi kafarah dekat kita. Hmm. Masya Allah. Macam macam satu lagi Ustazah. Bila kita dekat Tanah Suci, betul ke kita sebut itu jadi doa masa tu, jam-jam tu dapat? sebab itu kadang-kadang bahasa kita pun kena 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 jaga dan kalau tersalah tu cepat-cepat istighfar. Hmm. Tapi macam tadi, perempuan yang haid tadi, hmm. dia boleh pergi Arafah. Ya. Yeah. Tak ada masalah yang tak boleh tawaf je. Uh, haji itu Arafah hadis Nabi SAW, yeah. SAW Betul. haji kan? itu Arafah. Ha -ha. So ketika Arafah tu, dia sedih orang lain baca Quran, orang lain boleh solat, hmm. dia ke Arafah dia doa aje. Saya kata habis kami berdoa aje. Hmm. Saya kata la haula wala quwata illa billah. Doa itu mukhla ibadah. Ya. Tak ada ibadat lain yang lebih besar melainkan berdoa ketika hari Arafah. Allah nak tengok apa hari Arafah tu? Ya, yang solat-solat, ya. yang baca Quran-baca Quran. Tapi Allah cakap kau jangan puasa pada hari Arafah kau makan je supaya kau boleh mengangkat tangan dan berdoa kepada Allah ampunkan kami ya Allah ampunkan kami ya Allah eh, eh lah makan makan mak orang mengerjakan haji tak boleh puasa hmm. sebab apa Allah nak kau bertenaga dalam berdoa hmm lapar makan dan, doa lagi dan ada dua waktu yang mustajab apabila kita nak bertaubat ketika di Arafah itu ketika tengah hari dan juga ketika petang ustaz sepanjang waktu waktu sepanjang Arafah waktu. sepanjang waktu Arafah uh, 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 uh. kan hari itu adalah hari yang paling istimewa kalau malam yang paling hebat malam Lailatul Qadar betul siang yang paling mulia siang Arafah masya-Allah maka kita kena mencari waktu itu kalau kata jemaah Aa, yang belum sampai lagi Yang sedang menonton kami di Lebaik Allah Ataupun di TikTok Jangan lupa untuk share Jangan lupa untuk kongsikan Dan jangan lupa untuk ambil nota ini Bahawa ketika sembilan hari bulan Zulhijjah Itu ya. adalah waktu yang sangat-sangat dinantikan Dosa kita banyak mana pun Melainkan syirik kepada Allah pun ya. Allah ampunkan ke keuzazah Dan dia kena taubat Kena taubat kena Itulah jemaah Ataupun uh, taubat seorang jemaah haji Dan yang... kembali kepada Allah semula bersyahadah balik semula kalau yang syiriklah. Mm, mm, hmm. mm, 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 mm. Tapi tapi kalau katalah uh, mm -hmm. kita berada di hari tarwiyah, hari Arafah, hari nahar, hari Tashrik. Adakah keseluruhan hari semua tu adalah hari yang Allah terima taubat kita ataupun hanya pada 9 eh. zulhijjah tu saja? Itu adalah kemuncak. 9, 9 zulhijjah, zulhijjah adalah kemuncak Allah turun ke langit dunia yang paling rendah hmm. dan Allah dia macam tunjuk dekat malaikat. Malaikat, kau tengok hamba aku. Daripada lembah tu naik ke? Naik daripada gunung turun untuk sampai pada hari Arafah. Berdoa di hari Arafah pada waktu Arafah. Saya pernah lalui hari Arafah sebanyak dua kali iaitu pada tahun 2012 dan pada tahun 2019. Sesungguhnya air mata itu tidak perlu dipaksa pada hari Arafah kerana itulah hari yang amat-amat ada pemberian yang sangat bermakna untuk saya ketika ya. itu. Dan kalau nak tahu lagi, kita berehat seketika, pastikan anda jangan ke mana-mana. Terus bersama kami di Labbaikallah menyahut seruanmu. hanya mereka yang dipilih Allah Subhanahu SWT diberi peluang menyahut panggilan ke Tanah Suci. Dalam kalangan jutaan umat Islam, 1,725 jemaah haji dari negeri Pahang telah ditakdirkan menjadi tetamu Allah tahun ini. Terpilih sebagai jemaah haji bukan soal status, darjat atau siapa kita. Tapi kerana rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu SWT memahami hakikat itu, Kerajaan Negeri Pahang turut berkongsi kegembiraan ini dengan meraihkan setiap jemaah yang akan menunaikan rukun Islam kelima menerusi pemberian wang tunai sebanyak RM750 bagi menampung perbelanjaan di Tanah Suci serta pemberian pek makanan retort yang sedia dimakan. Siapa saja uh, rakyat Negeri Pahang yang menunaikan haji tak kira nak siapa pun kita akan bagi duit uh, bantuan di Phuket. Ini sebagai sana ingatan untuk ikhlas ke negeri uh, kepada mereka yang menunaikan haji. Uh, kemudian hari ini kita pun nak melancarkan buku impunan doa di Arafah yang kita bekalkan kepada semua jemaah haji. Di mana uh, saya seharusnya ucapkan terima kasih kepada rakan saya, Dato' Syed, Syed Ibro yang uh, bersama dengan uh, pegawai jatuh kuasanya kerana berjaya menerbitkan buku ini uh, untuk kita bagi kepada semua jemaah haji bertempat di Masjid Sultan Ahmad Shah al haj Pekan yang amat berhormat Menteri Besar Pahang Datuk Seri Diraja Haji Wan Rosdi Wan Ismail hadir menyantuni Duyuf Rahman. Dalam majlis yang sama, buku Himpunan Doa Arafah juga dibekalkan. Haji yang mabrur, itulah cita-cita kita semua. InsyaAllah. Masya Allah, tabarakallah, labbaik Allahumma labbaik. Kembali lagi selepas kita berehat dan juga kita menyaksikan sebentar tadi daripada inisiatif uh, Makmur Pahang. Uh, untung Jadi orang faham ha, Kan Dapat duit Nak pergi haji Dah dah dapat pergi haji Dapat duit lagi Masya Allah Jangan lupa Buku yang dibekalkan tu Nanti di Di uh, Arafah Untuk sama-sama baca Kalau tak ada Apa Aku nak baca nanti Buku tu ada Buka buku dan baca Terima kasih banyak Dan minggu ini Kita tak dapat uh, Berkongsi video Daripada Tuan Haji Syarul Yang berada di Mekah Minta maaf banyak-banyak Insya Allah nanti Kalau minggu hadapan kita akan kongsi lagi video-video yang dikongsikan oleh Tuan Haji Syarul Baik, kita masih lagi bersama dengan Ustazah Sini Mansur Baik Ustazah Ya Pak Su so. Masa memang tak cukup lah baik Allah ni hmm. Setengah jam memang orang kata baru nak intro Kita baru nak terbang, tiba-tiba kita dah landing yeah. Conclusion Ustazah tentang taubat seorang jemaah haji Conclusionnya ialah Kita datang kepada Allah SWT sebagai tetamu jadi biasa tetamu pergi rumah orang bawa buah tangan. Mm -mm. Tapi kita tetamu datang rumah Allah bawa buah tangan. Mm -mm. Tapi buah tangan yang kita bawa adalah merupakan dosa. Yang Allah kata datanglah. Jadi tetamu aku. Bawalah buah tangan. Bawa dosa-dosa kau. Mas sini, aku nak ampunkan. Mmm. Bawalah. Aku nak ampunkan. Jadi conclusionnya berbesar hatilah sebab urusan kita bukan dengan yang sedang-sedang aja, bukan dengan yang baik-baik aja, tapi yang maha baik. Urusan kita dengan Allah adalah dengan yang maha pengampun. Buka hati, solat taubat kalau kita masih bersangka bahawa Allah tak ampunkan dosa kita. Masya Allah. Doa sikit Zazah untuk uh, apa ni sahabat kita ada Dr Huda di TikTok ni uh, ahli keluarga dia akan berangkat pada malam ini terus ke Madinah Masya katanya Allah, seluruh Masya keluarga Allah. Dr Huda terima kasih banyak dari language shop mungkin kita ada jemaah-jemaah juga yang akan berangkat selepas ini uh, doa sikit ustazah Bismillahirrahmanirrahim Amin. wahai Allah yang Maha baik yang memanggil kami semua sebagai tetamunya ya Allah panggil lagi sesiapa yang belum kau panggil untuk menjejakkan kaki ...pada hari Arafah, pada waktu Arafah, di padang Arafahmu. Wahai Allah, sesungguhnya kami datang, Ya Allah. Amin. Bukan kerana kemampuan kami. Tapi engkau lah yang memampukan sesiapa yang kau panggil untuk menjadi tetamu. Amin. Wahai Allah, Ya Rahman Ya Rahim, bagi mereka yang akan berangkat... ...bagi mereka yang masih ada di sana, yang sedang ada di sana, Ya Allah... Amin. Mudahkanlah urusan mereka. Amin, ya Allah. Sehatkanlah tubuh badan mereka. Amin, ya Allah. Lapangkanlah jiwa mereka. Amin, ya Allah. Semoga mereka mendapat haji yang mampu. Ya Allah, lapangkan hati mereka. Andainya mereka sakit, Ya Allah. Jadikan kesakitan itu menjadikan mereka asbab untuk mendapat hajimu yang mabrur. Ya Allah. mereka diuji, Ya Allah. Jadikan ujian itu menjadi asbab mereka mendapat haji yang mabrur. Wahai Allah, panggillah mereka yang belum sampai ya Allah. Amin, ya Allah. Ada yang merayu-rayu ya Allah, hati meronta-ronta ya Allah. Amin. Sampaikanlah mereka ya Allah. Amin. Wahai Allah, bukalah hidayat pada mereka yang mampu tapi langsung tidak mahu ya Allah. Amin. Ya Allah, jadikanlah yang mahu jadi yang mampu untuk menjadi tetamu. Amin. Jadi juga yang mahu tapi tak mampu, Amin. jadikan mereka juga tetamu ya, ya Allah. Amin ya Rabbal alamin. Amin. Berikanlah semua mereka haji mabrur ya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin ya rabbal alamin. Terima kasih ustazah. Ya Allah, doa walaupun simple tapi sangat-sangat menyentuh hati. Terima kasih sekali lagi ustazah. Ya Allah, mudah-mudahan kita pergi lagi jadi tetamu Allah. Amin ya rabbal alamin. Untuk Amin. menyantuni jemaah haji insya-Allah tahun insya Allah. depan insya-Allah. Amin ya Allah. Baik, kita akan bertemu lagi esok pada waktu yang sama dalam rancangan Labbaik Allah. Jumpa lagi di media sosial dan juga di TV Ahli Jerah jam 9 malam hanya di Labbaik Allah menyahut seluruhanmu. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك وملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، إن شاء الله.